Kita bertemu kembali. Kementerian Pendidikan KPM sebelum ini digesa menangani masalah sebenar yang membawa kepada punca berlakunya obesiti dalam kalangan murid-murid sekolah. Presiden Kesatuan Perkhidmatan Perguruan Kebangsaan atau NUTP Aminuddin Awang berkata ia termasuk isu kemiskinan dan pemakanan tidak seimbang yang mungkin menyumbang kepada isu kesihatan itu. Bagaimanapun, Aminuddin berkata NUTP menyambut baik cadangan KPM untuk melaksanakan pemeriksaan indeks jisim badan atau BMI terhadap murid sekolah yang berusia 5 hingga 9 tahun. Ini bagi menangani masalah obesiti di negara ini. Juga ada satu laporan daripada Tabung Kanak-Kanak Pertubuhan Bangsa Bersatu atau UNICEF 2019 ada menyebut bahawa 20.7% daripada kanak-kanak berusia bawah 5 tahun di negara kita mengalami masalah terbantut, manakala 11.5% pula mengharapi masalah penyusutan badan. Dan laporan sama turut menyatakan sebanyak 12.7% yang mana merangkumi 5 hingga 19 tahun mengalami masalah obesiti. Namun apakah pendekatan holistik yang wajar dilaksanakan dalam memastikan isu ini ditangani dengan tuntas? Untuk menceritakan dan membincangkan perkara ini dengan lebih lanjut, kita bersama dengan pakar perunding pediatrik Datuk Dr. Zulkifli Ismail yang kini berada di talian. Assalamualaikum, Doktor. Waalaikumsalam. Mungkin Doktor boleh bagi pandangan awal terlebih dahulu melihat kepada inisiatif pemeriksaan BMI kepada kanak-kanak yang berusia antara 5 hingga 9 tahun ini, Doktor. Ya, terima kasih. Sebenarnya inisiatif ini adalah satu inisiatif yang baik. Kita semua tahu bahawa pelajar-pelajar primary school ya, memang diambil berat badan dan juga ketinggian mereka. Jadi ini adalah extension daripada itu kepada kanak-kanak yang berumur 5 hingga 9 tahun. Ini adalah satu inisiatif yang amat baik. Dan juga Doktor, kalau kita lihat sendiri masalah jurang di antara kanak-kanak terbantut dan juga kanak-kanak yang mengalami penyakit obesiti, bagaimana ini melihat Doktor sendiri melihat sejauh mana masalah obesiti dan terbantut ini membelenggu dalam kalangan kanak-kanak Indonesia? Ya, sebagaimana yang tadi dah diberitahu, memang kadar obesiti dan juga terbantut tu adalah tinggi di negara ini. Jadi kita perlu tahu sebenarnya, tetapi apa yang kita perlu tahu daripada apa yang mereka buat sekarang ini untuk inisiatif yang mengambil BMI itu, yang pertamanya ialah jika ia perlu mengikut tahu yang mana obes dan yang mana terbantut, kita perlu ikutkan ada algoritma dia ataupun weight chart dia ya, bukan seperti orang dewasa. Bila kita tengok BMI itu, dia mengikut umur anak tu. Jadi mereka perlu ada carta yang boleh plotkan umur tu dengan BMI. Dan juga apabila mereka dan juga kita perlu juga tahu apakah aktiviti susulan ataupun apakah yang perlu dibuat selepas mereka dapati bahawa anak tu BMI-nya terlalu tinggi ataupun BMI-nya terlalu rendah. Jadi ini ada satu perkara yang Kementerian Pendidikan perlu dapatkan selain daripada hanya mengukur sahaja. Kalau melihat kepada apakah yang disebut oleh doktor tadi, tindakan susulan, ia pastinya juga akan melibatkan daripada pihak ibu bapa juga, bukan saja pihak sekolah, kerana pastinya mungkin daripada segi pemakanan di sekolah itu hanya melibatkan beberapa jam saja, kerana dalam seharian itu mungkin anak-anak itu lebih bergantung kepada pemakanan di rumah, sewaktu di rumah. Namun bagi ibu bapa yang mungkin sibuk bekerja dan mungkin ialah ibu bapa yang sibuk bekerja itu, mereka mungkin tidak sempat untuk menyediakan makanan yang berkhasiat ataupun ada zat-zat tertentu untuk membagi membanteras masalah kanak-kanak yang terbantut ini. Dan juga mungkin anak-anak yang obesiti ini pula mungkin ada cara pengawalan yang berbeza. Jadi bagaimana ibu bapa boleh memainkan peranan antara melibatkan kanak-kanak yang terbantut dan juga yang obesiti ini, Doktor? Ya, betul. Ini memerlukan satu program ataupun polisi yang berkeseluruhan ya. Kita tak boleh just mulakan hanya mengukur BMI untuk kanak-kanak sekolah saja. Kita perlukan
bersama mengadakan apa ni intervensi juga. Dan intervensi itu meliputi pengajaran yang berkenaan dengan diet yang betul untuk kanak-kanak dan juga maklumat yang perlu diberi melalui kanak-kanak itu kepada ibu bapa mereka. Kita perlukan satu satu aktiviti yang menyeluruh, ya, bukannya piecemeal, bukannya hanya mengukur BMI lepas tu itu saja. Jadi kita perlukan, apakah kita perlu buat selepas kita tahu bahawa kanak-kanak tu ada masalah. Ataupun kita mula daripada awal lagi, kita ajarkan kanak-kanak berkenaan dengan apakah pemakanan yang sihat, apakah pemakanan yang seimbang, dan lepas tu baru, dan mereka perlu membawa maklumat ini kepada ibu bapa mereka. Dan ini hanya cara ini dapat kita meningkatkan kesihatan kanak-kanak di negara kita ni. Dan juga doktor, saya percaya mungkin semuanya bermula daripada rumah itu sendiri. Mungkin kalau kita lihat kebanyakan pelajar darjah 1 contohnya, saya ambil contoh pelajar darjah 1, mungkin mereka dah masuk ke sekolah, mungkin mereka ada dilihat ada sikit masalah terbantut contohnya. Di mana mulanya mungkin cara untuk membendung masalah itu, dari mana pokok pangkal dia? Mungkin daripada kanak-kanak ataupun daripada bayi lagi ke, ibu bapa perlu memainkan peranan ataupun menitik beratkan tentang pemakanan mereka, ataupun di sewaktu mereka ini berada dalam sekolah tadika lagi, doktor? Ya, sepatutnya ini semua bermula daripada tadika dan daripada ibu mengandung lagi. Seperti mana yang saya tak tahu kalau saya tahu tak berkenaan dengan program positive parenting ataupun positive parenting yang saya chair tu. Jadi program positive parenting ini yang boleh dapati di www.mypositiveparenting.my memberi maklumat berkenaan dengan pemakanan yang seimbang dan memberi maklumat kepada ibu bapa untuk membuatkan makanan yang memberikan makanan yang seimbang kepada anak-anak mereka. Dan kita percaya bahawa maklumat ini dan juga pengajaran ini patut bermula semasa ibu mengandung lagi. Dan selepas itu diteruskan apabila anak itu lahir, dan kita mengajar anak itu juga berkenaan dengan makanan-makanan yang sihat dan makanan-makanan seimbang. Dan bukan mengikut sahaja apa yang diiklankan dan apa yang diberi dalam media masa. Jadi saya setuju bahawa itu semua bermula dari rumah, tetapi apa maklumat itu perlu dikeluarkan oleh satu badan yang seperti kerajaan, ya, ataupun seperti Kementerian Pendidikan atau Kementerian Kesihatan. Jadi setakat ini program yang positive parenting itu ataupun pengasuhan positif, kita ada maklumat yang diperlukan, dan maklumat ini telah dikumpul semenjak tahun 2000 lagi. Jadi dah 21 tahun dah kami berada di dalam alam maya itu. Juga doktor, kita tahu pemeriksaan BMI ini bukan satu perkara yang baru di sekolah. Jadi adakah polisi sedia ada sekarang ini yang melibatkan isu kesihatan kanak-kanak ini perlu dilihat semula, ataupun apa agaknya lagi penambahbaikan yang boleh pihak kerajaan lakukan ataupun pihak PIBG ataupun pihak ibu bapa ataupun pihak guru sekali, apa yang mereka boleh lakukan untuk membanteras masalah ini? Ya, memang betul apa yang kata tadi. Dia ini bukannya perkara yang baru. Ini adalah daripada dulu lagi, memang masa saya sekolah lagi dulu dalam tahun 60-an, kita tiap-tiap akhir tahun kita ambil kita punya berat badan dan ketinggian kami. Tapi maklumat tu tak digunakan. Kita hanya tengok saja, dan dalam report card ada juga berat badan, weight dan juga height. Tapi apa yang kita guna dengan maklumat tu ialah lebih mustahak. Jadi bagi kanak-kanak yang kita ambil sekarang ni, kita perlu tengok betul-betul berkenaan dengan berat badan dan ketinggian itu, dan betul-betul kira BMI mereka, dan selepas tu kita buat keputusan berkenaan dengan apa yang kita perlu lakukan. Kita tak nak berlaku situasi di mana kita dapat BMI dan kita tahu bahawa kanak-kanak tu obese,
dan lepas tu dia menjadi bahan ejekan bagi kanak-kanak yang lain. Jadi ini adalah satu fenomena yang kita perlu bantran masa ni sebelum dia menjadi menjadi lebih teruk lagi. Dan nanti kalau tidak, bila ada kanak-kanak yang dapati BMI-nya tinggi, lepas tu sekolah, satu sekolah tahu, semua kanak-kanak yang lain semua mengejek budak tu, jadi ini menyebabkan satu situasi mental health yang tidak sihat. Ya? Jadi kita perlu menangani ini semua dengan secara sensitif dan satu apa ni, komiti ke apa-apa yang dalam Kementerian Pendidikan itu perlu ada seorang daripada pakar kanak-kanak, seorang daripada pakar endokrinologi, seorang daripada pakar apa ni, pemakanan dan sebagainya, supaya dia mengeluarkan satu polisi yang komprehensif. Bukan sahaja tengok saja ini apa BMI. Memang baguslah kita keluarkan data, kita kata berapa peratus kanak-kanak sekolah kita yang obese, berapa peratus yang terbantut. Tapi apakah kita lakukan untuk mengurangkan kadar itu? Kalau tahun ini sama, tahun depan, lima tahun lagi, sama juga kadar itu, tak ada guna lah, tak ada intervensinya. Jadi kita perlu keluarkan satu polisi yang betul-betul melibatkan keseluruhannya, bukannya sahaja piecemeal, satu-satu gitu. Dan juga Doktor, terakhir sekali mungkin kita ingin menyebut tentang inisiatif. Mungkin kita tahu, kita sendiri tahu kita perlu mulakan hari kita dengan sarapan. Namun ada juga pelajar-pelajar yang mungkin terbantut tu, mungkin mereka tidak mendapat sarapan kerana mungkin ibu bapa mereka tidak menyediakan sarapan untuk mereka atas ada alasan-alasan tertentu lah, ada kekangan yang mereka perlu hadapi. Jadi adakah pihak doktor sendiri melihat bahawa perlu pihak sekolah memulakan semula program sarapan pagi di sekolah ini bagi menyelesaikan isu-isu ini, Doktor? Memang, itu saya setuju. Sekolah-sekolah patut mulakan balik program sarapan untuk kanak-kanak supaya mereka yang tak mampu ada ataupun tak ada masa untuk mendapat sarapan, diberi sarapan di sekolah. Dan ini adalah satu inisiatif yang patut diteruskan daripada dulu lagi dah ada di sekolah-sekolah tertentu, tapi patut diteruskan dan patut diperluaskan lagi supaya sekolah-sekolah yang lain mendapat juga benefit yang sama. Dan saya setuju dengan itu. Baik, terima kasih Dato' Dr. Zulkifli Ismail, pakar perundian pediatrik yang berkongsikan BMI yang perlu dilihat semula oleh pihak kerajaan dan juga pihak sekolah bagi membendung masalah obesiti dan juga masalah terbantut di kalangan kanak-kanak ataupun di pelajar sekolah. Saya kira itu sahaja untuk cerita jam ini. Saya Faris Daniel. Assalamualaikum dan salam hormat.